Baik, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video pada kali ini saya akan kongsikan bagaimana saya mengupgrade RAM laptop Asus saya daripada 8 GB ke 16 GB. Oke. Saya akan tambahkan RAM menggunakan RAM daripada Kingston Fury. Oke. Jadi sekarang seperti yang dapat kita lihat di sini, RAM adalah 8 GB RAM yang asal. Oke. 2933 MHz, dan jika dilihat melalui ini melalui task manager, bahagian memori 8 GB 2933 MHz. Oke, sekarang kita akan buka bahagian belakang laptop ini untuk menambah RAM nih. Kita akan pasangkan RAM ini lah. Oke. Alright. Baik. Pertama sekali kita akan buka ke semua skru yang ada pada bahagian belakang laptop ini. Oke, menggunakan screwdriver. Kita akan buka melalui tepi dengan menggunakan pry tool lah. Oke, pry tool plastik untuk menyalakan daripada tercalar. Oke, kita akan mulai daripada tepi. Oh, terlupa satu skru bahagian tengah. Oke. Baik, sekarang sudah terbuka dan kita angkat, letak skru di bahagian yang tidak mudah hilang. Oke. Oke. Ini adalah bahagian dalam laptop Asus ini lah. Oke. Di sini kedudukan SSD dan di sini adalah RAM. Oke. Ini adalah satu slot kosong untuk RAM tambahan dan ini adalah RAM asal lah. Oke. Oke, langkah pertama setelah bahagian belakang terbuka, mula-mula kita cabutkan bateri terlebih dahulu. Sebaik-baiknya menggunakan tool plastik. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah bateri berjaya dibuka,
baru kita akan pasangkan RAM ini. Oke. Very Impact DDR4 8GB. Oke. Oke, sekarang kita boleh pasangkan di bahagian slot yang satu lagi. Oke. Pastikan rem benar-benar masuk. Oke. Masuk ke dalam dan tekan. Alright. Oke, rem sudah masuk. Setelah rem dipasangkan, kita sambungkan semula baterai. Oke. Masukkan connection baterai. Setelah baterai dipasangkan, kita tutup semula cover bahagian belakang ni lah. Oke. Baik, sekarang kita akan uji laptopnya. Oke. Selesai memasang. Oke, baik. Setelah kita menambah RAM tadi, di sini tertera 15.8 GB ataupun lebih tepat 16 GB lah. Oke, cuma bagian memori frekuensi daripada 2933 dia turun kepada 2667 MHz. Kenapa dia turun? Kita pun dah tahu. Oke, jika ada penonton yang tahu kenapa dia turun daripada 2933 ke 2667, mungkin boleh kongsikan di bahagian komen. Oke, ini bagian RAM lah. Alright, kita akan tengok melalui Task Manager. Oke, ini bahagian Task Manager, tertera 16 GB. Right, bahagian ini speed pun dia bagi tahu 2667. Oke, dia bagi tahu juga slot use 2 or 4. Oke, kiranya penyambungan ini berjaya, cuma bahagian speed atau megahertz dia turun ke 2667 lah. Oke, terima kasih.